Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ni belajar topik parallels and transversals. Tapi sebelum tani mula, baik tak tani baca dulu 5 surah dan juga doa sebelum belajar. Mudah-mudahan dipermudahkan untuk kamu menerima ilmu dan bermanfaat untuk kamu. Surah yang pertama surah Al-Fatihah, yang kedua surah Toha, ketiga surah Al-Insyirah, yang keempat surah Al-Kafirun, dan yang kelima surah Al-Ikhlas, dan ditutup dengan doa sebelum belajar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, bukakanlah ke atas kami hikmat-hikmat-Mu dan limpahilah ke atas kami khazanah rahmat-Mu, wahai yang maha pemurah lagi maha penyayang. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbku, lapangkanlah untukku dadaku dan mudahkanlah untukku urusanku, dan lepaskanlah kekakuan dari lidahku, supaya mereka mengerti perkataanku. Amin. Okay. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Okay, now, please get ready yourself with your notebook, page 51 until page 53. Your worksheet, page 52, 53, and 56. Okay. I will introduce to you different types of lines in this topic, which is very important. The first one, parallels and non-parallels. Apa parallels ani? Ani kamu boleh baca dalam kamu punya notes, tapi shortcutnya yang Ustazah boleh explain arah kamu.
parallel lines ani, they will never intersect. Maknanya dorang indah akan pernah bertemu, tapi dorang selari. Okay? Dorang selari tapi dorang indah akan pernah bertemu. Itu maksudnya parallel lines. Two lines that will never intersect with each other. Dan yang kamu lihat di sini ni, Anita simbol untuk parallel line, and in words kamu akan bercakap ani represent is parallel to. Contoh ayat, line A is parallel to line B. Atau maksudnya. Macam mana ya? Anita maksudnya parallel lines ni kamu. Ia indah akan pernah bertemu, intersect. Ia selari saja. Lawannya non-parallels. Non-parallels ani, ia indah selari tapi ia boleh intersect. Contohnya line di sini ni. Line di sini ni dengan yang sini ni. Memang ia indah selari tapi it can intersect kalau tani panjangkan ni. Nah, tani panjangkan, dorang akan bertemu tu at a point. Okay, jadi kalaunya bertemu macam ni at a point, walau sejauh mana pun ia akan bertemu, jadinya ani we not consider as parallel line. The next one, transversal. Bunyinya saja payah ni kamu, transversal ni. Tapi sebenarnya transversal ni is the third line. A third line that cutting across parallel lines or non-parallel lines. Either ia parallel or non-parallel lines. Kalau kamu nampak the third line cutting across them, kita nak maksudnya transversal. Contohnya macam mana ya? Ini kamu punya parallel line kan toh? Tiba-tiba ada macam ni nah. So, ini yang kita ni cakapkan transversal atau. Boleh ha? Ataupun ani. Okay. Ini non-parallel lines. Yang macam yang saya explain tadi. Then, kalau ada yang across like this, mengacau macam mana ni, mengacau macam mana ni, Anita we call it transversal line. Okay. Macam mana ni kayak bentuknya ni. Asal saja third line cutting across parallel lines or non-parallel lines, ia sudah transversal. The last one, perpendicular line. Perpendicular lines are when two lines meet at a right angle. Kalau kamu lihat di sini, ini simbol untuk perpendicular line. Kalau inwards, kita ni kan sebut ia is perpendicular to Contohnya, nah, macam ni kayak kalau kamu melihat ni, ada yang macam mana ni, ada 4 segi macam mana ni. That is the hint for perpendicular lines. Okay. Macam ni kayak ani berguna tani nanti ni in next topic. Okay. Berguna tani ni in our next topic. Macam ni kayak itu tah namanya perpendicular line. Okay, now here are the properties, angle properties of parallel lines and transversal. Kalau dalam exam kamu, angles of parallel lines and transversal ni, knowing the properties is very important. Okay, kalau kamu dah tahu propertiesnya ni, you will be struggle sebab kalau dilihat dari ia punya diagram pun, there will be not enough information untuk kamu meneruskan. Okay, jadinya fahami, pelajari. It's not something new. Actually, terbalik-balik ni. Waktu kamu year 7 pun ada juga. Waktu kamu
Year 6 pun ada jua indirectly. Tapi ani sudah benar-benar belajar ni, belajar itu. Okay. The first one, corresponding angle. Corresponding angle ni, kalau kamu lihat, ia macam F. Okay. Ia macam F. Ni nah. Angle A dan angle C. Kalau kita ni guna istilah bahasa kita ni, seolah-olah kita ni kejar, ia lari. Kita ni kejar, ia lari. Dan kita ni kejar, ia lari. Itu tak contoh untuk, itu tak maksud corresponding angle. Okay. The second one, alternate angle. Alternate angle ni, tapi mesti kamu ingat ya, alternate angle ni mesti parallel line. Jangan ingin-ingin hati saja. Mentang-mentang usulnya Z, mentang-mentang usulnya N, terus kamu pikir alternate angles. No. That angle, we call them as alternate angles kalau ia parallel lines. Contohnya ni nah. Nah. N kaya, Z kaya, sama saja ya. Maknanya di sini angle D is equal to angle C. That is why kamu perlu ingati properties ini. Kalau kamu tidak ingat, makanya geometri banyak student tidak terjawab. Give up dia kalau sudah geometri itu baginya payah. Actually geometri ini tidak payah. It is very fun. Sebab, ya macam mana betul kamu? Macam once kita ni tahu, membagi jawapan terus untuk kita ni tu. Okay? Macam mana? Corresponding angle ni. Once we know that dorang equal, A equal sama C, okay, angle A is angle C, angle C is angle A. Itu maksudnya. Macam mana? Once we know that angle D dan angle C ni dia equal. Alasan, reason, alternate angle. So, senang kan? Dah payah kira-kira, memang tadi tahu. Okay? And the third one, co-interior angles. Co-interior angles ni, macam mana saya akan cakap Ni nah, kamu lihat atas saja ni nah. Okay. Ia berada dalam satu tempat. Bertemu muka like this. Tapi ada beza sikit co-interior ni daripada yang corresponding and alternate. Sebab ni nah. X plus Y ni is equal to 180. Kamu pernah sudah ni belajar time year 6. Okay. Ingat ya. Ia bukan macam corresponding sama alternate ni. Ni co-interior ni bezanya angle X plus dicampur dengan angle Y, ia akan jadi 180. Tapi sama je syaratnya. Mesti parallel line. Okay? Jadinya yang kamu lihat di sini ni, yang ke A, yang ke B, yang ke C ni, semuanya mesti parallel line. Yang transversalnya ni. Nah, yang contohnya yang ke A, ini transversalnya. Yang ke B, ini transversalnya. Boleh Shortcutnya, kalau kamu lupa, ni nah, F-U-N, fun. Okay? F-U-N, fun. Okay, now, let us do example 1 together. You can refer to your page 52. Find the value of the unknown angle in each of the following diagram. We start with A. Kalau kamu lihat yang ke A ni, ya cuma ni kamu. Tips untuk geometri, jangan terus-terus mengira. Lihat dulu diagramnya tu. Recall ia punya properties, adakah related ataupun tidak. Macam mana? Kalau kamu kira pun, yang ke A ni, not enough information untuk kamu mencari angle A di sini. Jadi, kalaunya not enough information, itu one of the key yang soalan itu perlu properties. Okay?
Kamu sudah belajar properties. Cubalah relate. Okay, cuba ya relate. Nah, kalau tadi lihat di sini parallel, okay, ada harapan. Tapi harapan apa yang bagi harapan? Lihat, kalau F tadi apa? Apa tadi kalau F? Corresponding angle. Jadi in the perlu workings terus saja sebab we know that angle A is equal to that angle is equal to that 50. Okay? Now yang ke B. Sama juga. Kalau sudah kamu melihat parallel line itu kamu, ada tak sudah harapan kamu untuk menggunakan properties tu. Tapi ingati juga, jangan diantam-antam saja. Kalau tadi lihat sini, F pun tidak ada enough information. Apa? Nah, N kaya, Z kaya sama tu ya. Tipsnya nih kalau kamu lihat ani di dalam sini dan ani dalam sini, itu yang equal lah tu ni arah sudutnya ni. Arah sudutnya tu, itu yang equal lah tu kamu. Okay? Nah, itu yang equal lah tu. So, this is an alternate angle. Angle B equal to 80. Yang ke C, again, ia parallel. Kalau sudah ia parallel ni ada harapan. Harapan untuk kamu menggunakan properties yang kamu belajar. Tapi properties apa yang sesuai, itu yang akan dipikirkan. Yang penting, jangan menyusah-nyusahkan dirilah. Selagi ada cara simple, guna cara simple. Nah, kalau tadi bersemuka dalam satu tempat, apa namanya tadi? Co-interior angle. Okay. Makanya, bezanya tadi apa? Co-interior angle ni. Ya, bukan maksudnya sama tu, tapi 130 plus C is 180. Jadi, if you want to find C, we need to calculate. Cuma ni. 180 minus 130, 50 is the answer for that C. Cuma tu mencari co-interior angle ada sikit beza daripada corresponding dan alternate. Pastikan kamu menyalin example 1 tua. Salin bisai-bisai, ijaan pastikan lurus. Okay. Sekarang kan Ustazah suruh hantar lagi ni dan cek. Okay. Bisai-bisai. Now, ini tadi teruskan lagi page 53. Example tu ni Ustazah showkan arah kamu. Ustazah mau kamu melihat. Ini one type of exam questions di sini ni. Selalunya kalau dalam exam questions, ia indah sebuting-sebuting tu indah satu-satu tu angle lah tu. Kalau dalam exam, macam mana usulnya? Dalam satu diagram tu ada 2 or more unknown angles yang kena suruh cari. But it will always relates to properties dan kamu punya knowledge in solving solving angles satu. Okay. Now, ngantok ni. Baca apa? Find the values of angle U, angle V, and angle W. Ini saya explain bisa-bisa ya. Make sure kamu ikut apa yang saya explain ini. Jangan di shortcut-shortcutkan. Shortcutkan atau baik je lurus. Ini dah lurus. Banyak yang saya perbetulkan dalam notesnya. Even ada yang saya suruh buat lagi semula. Tolong ma, bisa-bisa ma. Untuk kamu juga. Okay. Now, ia mau angle U. Nah, kalau sudah kata Ustazah tadi, kalau sudah kamu melihat parallelan ni, berbalik tah propertiesnya tu. Ada harapan tah kamu memakai itu. Okay? Contohnya, ani bah. Macam mana akan mencari? Kalau dalam exam, 135 ni, jawabannya kena bagi.
Tapi yang unknown ni 3 buting. Pengsan ni kan ni. Pasal tu tak kamu mesti tahu properties. Okay? Now, cuba dulu. Ikut tersusunannya tu mencari. U dulu, baru angle V, baru angle W. Okay? Now, kalau tadi lihat angle U ni, nah, ada harapan ni kamu. F. Kalau F tadi apa? Corresponding angle. Jadinya angle U itu apa? 135 degrees. Boleh ha? Ya hintnya kamu ikut following question satu. Macam kalau start with U, ini dulu kamu cari. U dulu, baru mencari V, bedanya tulisan. Baru kamu mencari W. Okay, bolehlah. Jelas tu sikit. Daripada test kamu, ada macam-macam jenis tulisan. Pengsan sudah melihat. Now, back to this. U sudah dapat, sekarang V lagi. Ya, kalau dalam exam, indah semestinya properties yang kamu belajar dalam parallel and transversal itu sahaja. Okay, kalau dalam exam maknanya yang dulu-dulu kamu belajar memangnya sudah bergabung. Angle on a straight line, alternate angle, apa lagi yang kamu belajar? Vertically opposite angle, bergabung satu kamu. Okay, jadinya cuba lihat bisai-bisai, ingati properties kamu tu. Dia juga banyak bandar kan diingati. Okay, now yang ke V, macam mana tadi kamu mencari ni yang ke V ni? Nah, kalau keteknikan memakai F tadi, memang kamu melihat pun enough information. Kalau teknikan memakai koenteria pun, dua-dua di sini ni, indah ada kan? Indah ada. Jadinya, jangan dilupakan straight line kamu tu. Okay? Angle on a straight line kamu tu, jangan kamu buang batu. Sangat-sangat berguna tu. Dari mana straight line-nya ni sini. Ni straight line-nya tu. Boleh? Nah. Ingatin yang simple-simple ni yang menolong kamu dalam exam ni. Angle on a straight line. So, how to find angle B? 180 minus with 135 equal to 45, and that 45 is your angle B. Okay? Okay, dua masalah sudah selesai. Last one, angle W. Mana ya? Okay, ya di sini. Di sini dia. Sekarang, apa yang boleh kamu guna untuk mencari angle W ni? Actually, kalau straight line, bolehkah? Cuba kamu fikirkan. Straight line, bolehkah? Okay. Tapi, solution yang saya bagi kamu cuma ni. Ini solution yang saya bagi kamu. Dapat dia padamnya? Padamnya? Kacau Okay. Nah, ini solution yang saya inilah bagi untuk kamu. Sekarang, kalau dilihat di sini, two straight line intersect at a point. Walaupun kita ni dah belajar properties ni hari ni, tapi properties yang cuma ni mengenai dengan anya ni, kamu sudah belajar ni, apa nama propertiesnya ni? Okay, dan ingati nama propertiesnya vertically opposite angle. Sama je ceritanya, ia akan jadi equal. Okay, that is why angle W kita ni boleh tahu terus-terus 135 without any calculation. Okay, ganya dalam exam perlu je bisai-bisai untuk vertically opposite angle ni, yang mesti two straight line. Okay, two straight line intersect at a point. Itu baru tah kita ni
panggil tu baru tah tani panggil vertically opposite angle. Okay? Kamu belajar waktu tahun 5 rasanya sudah. Tahun 5 rasanya sudah kamu belajar ni. Vertically opposite angle ni sama straight line ni. Straight line sama vertically opposite angle ni. Ingat ya? Okay. Sekali lagi Ustazah mengingatkan, make sure kamu salin jawapan bisai-bisai. Jangan asal-asal siapa. Now, rasanya enough sudah example yang Ustazah bagi kamu tu 1 and 2. For example 3, can you please try first? Dalam example 3 ni, ia mau find the values of angle X, angle Y, and angle Z. Okay, Ustazah bagi kamu 2 minutes lah. 2 minutes from now. One minute left. Okay. Pastikan buat jangan curi tulang. Dan jangan juga expectkan menunggu jawapan saja. Sebelum saya lupa, lagi satukan saya tagur. Kalau sekiranya kamu mencuba tu dan salah, padam bah. Padam yang salah tu, buat solution yang lurus. Kalaupun kamu mencuba pakai pen, that is why I said, kalau kamu mencuba and kamu nak confident, pakai pensel. Ni ada yang pakai pen, lepas tu salah, dia memadam. Yang pastinya, kalau salah solution itu padam, kalau kan kamu tepex dah. This is notes, okay? Mesti bisa-bisa. Apapun tanikan refer ni ke notes ni. Sekarang salah revision kamu. Teribas pulang yang karang yang salah tu. Itu benar perfectly mistake tu. Perfectly wrong tu ya jadinya. Okay? Ini yang saya tegur ni 2 kali sudah Ustazah menyimak notes kamu ni 2 kali je Ustazah jumpa tu yang cuma tu. Please lah. Okay. Now, this for your angle X. Apa jawapan kamu? 35. Do you get 35? Reason? Corresponding angle. Okay. Then, angle Y. Kalau tani lihat di sini, ia parallel line. Dan, isinya di sini itu yang parallel itu kamu. Ini, arah kondanya ni, arah vertexnya ni, dengan yang di sini. Itu yang itu membuatkannya sama tu. Okay. So, Y equal to 67.
What about Z? Sebenarnya macam-macam pulang ni Z-nya. Tapi Ustazah ambil angle on a straight line. This will be the working. You should get 78. Kalau tadi pakai properties of triangle pun boleh ni Z ni. 180 minus 67 minus 35 pun boleh tak. Okay? Sekarang, example 4 ni ada sikit beza daripada previous examples. Kalau previous examples, kamu dapat terus melihat property satu. Ini memangnya ada parallel. Tapi kalau tadi lihat di sini, Indah juga ada bentuk F. Indah juga ada bentuk N. Indah juga ada usul-usulnya co-interior angle. Jadi, macam manakah mencari angle RST ni? Ini pun juga boleh jadi masalah ni. Ada student dia tahu ni arah angle mana, arah mana yang akan dicari itu tu. Lihat ni, kalau apa yang punya alfabet tengah-tengah, kamu cari. Ia tah yang akan dicari tu. Angle itu tu. Nah, angle itu tah yang missing tu. Okay, macam mana? Okay, itu tah angle yang missing. Tapi macam mana ni menyelesaikan? Okay, caranya, nah, tambahi satu line. Macam mana? Tambahi another line. Parallel jua. Ini parallel jua. Dari sini nampak tak kamu tu? Okay. And kita ni punya harapan saja sini kan tak? Yang arah ni kan? Tapi this 180 ni bergabung sampai yang di sini ni. Jadi kita ni Indah boleh terus-terus menggunakan 180. Sedangkan kita ni guna sikit saja sini ni kuasanya ni. Okay. So macam mana? Macam mana ni? Sekejap, padam dulu. Padam. Lihatnya. Kita ni cari satu-satu dua bahagian ni. Nah. Kita ni cari. Ini berapa? Ini berapa? Baru tadi boleh mencari S ni. Nah. Faham macam mana saya dapat act ya? Kalau dah faham, kamu buat arah komen. Ustazah menerangkan macam mana dapat. So, kalau dilihat di sini, dapat tak kamu mencari S? Pakai co-interior angle. Boleh Pastikan silent Okay, saya teruskan saya terus. Example 5. Again, I want you to try it by yourself. Sama je macam example 4, more or less. Tapi ingat-ingat di sini, ia mau acute angle. Kalau acute angle ni, which angle yang akan diambil. Okay. Dan ingati kata Ustazah, macam mana kamu tahu mencari angle itu? Which one? W kaya, X kaya, Y kaya. Apa yang di tengah-tengah, ia sudah ia punya alfabet tu. 2 minutes from now. Now. Kalau anda cuba pakai pensel supaya dapat dipadam. One minute left.
Okay, now sama je ni, Ani lagi khawatir jangan kamu terus-terus mengambil atu N. Ada usul-usul N. Okay, pikir bisa-bisa. Kalau sudah ada harapan usulnya, tapi ada parallel. Okay, cuba sebelum itu. Kan yang minta acute kan, ada dua ni kamu. Di luar ataupun di dalam. Okay, jadi kalau acute, pilih yang di dalam. W, X, Y. Jadinya range-nya between W and between Y. Itu tayangkan kamu cari itu. Okay. Cuma tu kamu melihat dalam exam. Lihat W, Y. Jadinya range-nya between W and Y. Padam dulu. Okay, sekarang. Nah. Bagi dua. Macam mana saya dapat 28? Kalau anda sure, kamu boleh tanya sekarang. You can comment, Ustazah reply. 45 pun kalau anda masih in the sure di mana cari, kamu tanya sekarang. Nah, so WXY, angle WXY equal to 73. Macam mana? Ni nah, campur tu semua ni. Campur tu 28 and 45 ni and you'll get 73. Kalau masih in the sure, topik ini bertanya, jangan dibiarkan diri tu indah faham. Sayang, geometri ni siok ni. Jangan ditinggal-tinggalkan. Okay? Now, habis dah sudah tu explanation Ustazah for this parallel and transversal. Sekarang, guna kelas tanya ni untuk membuat worksheet kamu. Macam biasa, sekarang Ustazah sediakan tempat untuk mengantar. Kamu gambar dan masuk. Okay. Worksheet, be careful. Di sini, muka surat 52, muka surat 53, dan jauh sikit ya, 56. Jadi yang akan kau buat, 52, 53, 56. Okay. Ini sudah menunggu kamu mengantar. Kalau boleh, jangan tah lagi sampai Ustazah menagih-nagih. Okay. Now, Alhamdulillah. Tani tutup kelas Tani today. Tapi kamu jangan tutup dulu. Kamu buat worksheet. Ini sudah stop video ni dulu. Supaya anda panjang ia punya link ni. Okay. Kamu sambung buat worksheet. Tani tutup video ni. Video notes Tani ni. Dengan doa selepas belajar. Okay. Supaya kamu dah lupa je ni doa. Doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansani ya rabbal alamin. Ya Allah, sesungguhnya aku menitipkan padamu ilmu-ilmu yang telah engkau ajarkan kepadaku dan kembalikanlah kepadaku sewaktu aku memerlukannya kembali. Dan janganlah engkau lupakan aku kepada ilmu itu, wahai Tuhan yang memiliki semesta alam. Amin.